Tan Sri Azam Baki menegaskan siasatan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM berhubung kepincangan dalam pengedaran beras bukan bersifat mencari kesalahan kerajaan negeri atau mana-mana ahli politik. Sebaliknya, Ketua Pesuruhjaya SPRM itu berkata siasatan berdasarkan maklumat dan aduan diterima tidak menyasarkan kepada pihak-pihak tertentu. Selain itu, pihaknya turut bertindak profesional dalam menjalankan siasatan ke atas mana-mana pihak yang disyaki melakukan penyerukan sehingga mengganggu pengedaran bekalan beras tempatan. Beliau berkata demikian selepas Majlis Program Public-Private Partnership PPP Fasa 2 hari ini.